Ada apa awak nak kena ke saya lagi ni? Ih, tak baik tau cakap macam tu. Saya beli goreng pisang nak makan ramai. Naklah. Alamak, Cik Adi! Mama! Tu semalam punya lah. Alamak, sorry. Macam mana cara nak bercakap dengan dia lagi? Kalau guna cara yang sama, mesti tahunya. Tali. Tapi... jantung aku ni... boleh sebut nama dia, dia lajulah.